Selalunya mereka mencerobohi daerah perkuburan kita. Daerah perkuburan berkeranda biru yang dahulu subur tanahnya. Sekarang mulai kontang. Tanah perkuburan ini sudah terlalu keras. Tangan ganas mereka terlalu panas. Mereka membawa kemarau maha dahsyat. Aku sendiri tidak tahu. Mereka selalu mengganggu. Kau lihatlah keranda itu. Keranda ke-199. Dulu warnanya biru, kini semakin pudar dan pudar. Mungkin akan luluh angkara hambatan mereka. Perkuburan kita pernah basah. Bukan angkara. Wanyan nisan, wanyan mawar. Tapi angkara nisan kita dikecili oleh sejajar. Malah tanah perkuburan kita juga ditaburi najis. Betapa hinanya kita di mata mereka. Aku sedih dengan ideologi mereka. Manifestasi pemikiran yang berbaukan cemburu dan dendam. Sepatutnya mereka memakmurkan kita. Kita tidak perlukan mitos atau legenda. Apatah lagi kegemilangan lampau. Destinasi kita sudah cukup jelas. Aku fikir mereka terlalu banyak berkias. Mereka lah yang kronisma. Mereka cuba mengikat kita berada di dalam kepompong usang. Mereka berniat kejam. Mereka pembunuh. Sanggupkah kita membiarkan tangan-tangan yang tidak bertamadun itu bertindak sesuka hati? Mereka menganggap kita menolak modernisasi. Kejujuran dan keikhlasan kita menjaga tanah perkuburan ini dipandang hina. Terlalu ramai cendekiawan dalam kalangan mereka. Tapi yang menjadi duri, politikus-politikus itu. Politikus yang bertopengkan agama dan bermatlamatkan material. Itulah yang aku hairankan. Mereka juga sebangsa dengan kita. Bangsa hantu. Jadi, apa perlunya mereka bertindak begitu? Entah apa untungnya merobohkan jabatan silaturahim ini. Kata-katamu memang ada. Mereka memang sebangsa dengan kita. Mereka bangsa hantu. Bongkak dan riak. Tidak cukupkan lagilah tanah perkuburan mereka. Sehinggakan tanah perkuburan kita yang sekangkang kera ini pun mahu dirampas. Nampaknya nak buat mereka sukar dibendung. Kau pernah meninjau-ninjau ke daerah perkuburan mereka? Tidak. Aku pernah. Di sana, keranda mereka tidak kurang hebatnya. Berwarnakan pelangi, bernisankan emas dan bertahtakan berlian. Segala-galanya terjaga. Sebab itulah aku hairan. Mengapa mereka masih mahu terus menceroboh? Kita harus memprotes. Kita tentang mereka. Jangan biarkan mereka menjajah kita. Jangan biarkan mereka mengambil segala peninggalan yang kita ada. Kita protes. Kita tentang. Jangan biarkan mereka menjajah kita. Kita protes. Kita tentang. Jangan biarkan mereka menjajah kita. Baiklah. Mari kita memperjuangkan tanah kecintaan kita. Kita tentang mereka. Kita kembalikan warna biru yang gemilang.
teratur untuk membina museum. Kalau perlu, kita panggil jurutera lulusan luar negara untuk mereka cipta model memori terkini. Aku fikir ada baiknya kita pertimbangkan dulu masalah ini. Kita ajak penghuni asal di sini untuk berbincang. Kita tanya pendapat mereka. Kemukakan justifikasi atas kertas kerja yang ada. Mungkin ada jalan lebih baik. Tak perlu. Kita tidak perlukan perbincangan. Perubahan tidak akan menjadi realiti kalau kita mengadakan perbincangan dengan mereka. Bangsa mereka keras kepala. Ego tidak bertempat. Tak sedar diri. Bangsa sebegini tidak mampu menerima perubahan. Apatah lagi Kalau kita ajak ketua mereka untuk berbincang, bagaimana? Mungkin ketua mereka lebih rasional. kau tidak kenal dengan ketua mereka? Hantu yang berbadan besar itu? Tidak. Kenapa dengan ketua mereka? Hantu yang berbadan besar itulah yang memperkenalkan sistem hutan atau perundangan binatang. Cuba kau lihat hutan tebal di sana. Kudrat jadi penentu. Siapa besar dan kuat, dialah raja. Kaedah feudal itulah yang mendewakannya. Padahal mereka juga hantu seperti kita. Tapi tidak sebenarnya mereka itu Tapi kau perlu ingat, kita perlukan anjakan paradigma. Kerana seusang itu tidak punya tempat lagi pada alam cyber. Pawang dan bomoh pun menggunakan komputer riba. Dan yang terbaru, manusia tidak payah lagi mempelajari Al-Quran. Kerana hanya perlu memasang cekra padat bacaan ayat suci yang dijual di kaki-kaki lima. itu manusia. Kita bukan manusia. Mereka juga bukan manusia. Mereka semua hantu. Kita hidup dalam peradaban hantu. Tapi dalam kalangan manusia pun ada yang menjadi hantu. Hantu yang bertopengkan manusia. Waktu pilihan raya umum, ada pengundi hantu. Waktu membuat pembinaan, ada pemandu serta lori hantu. Malah pasukan keselamatan pun ada yang jadi hantu. Dunia hantu perlukan perubahan. Baiklah. Kalau begitu, aku ada satu cadangan. Apa kata kalau kita hapuskan persembahan yang memisahkan kita? Kita robohkan saja pagar ini. Kita hapuskan pembahagi ini. Baiklah. Aku setuju dengan cadanganmu. Ayo, kita robohkan saja pagar pisang ini. Ayo. Berani! Siapa kau? Berani kamu mengakar di sini? Oh, kamulah hantu-hantu di sini ya? Memang tepat kamu datang kemari. Kamilah hantu yang menguasai daerah ini. Selamat berkenalan, saudara. Jadi, kamulah hantu-hantu yang mengganggu ketenteraman kami selama ini. Hantu yang tidak pernah senang melihat hantu lain senang. Cuba kau betul sekarang. Kenapa kalian mengganggu kami? Kami
Kenapa sebegitu lantang tingkah kalian? Keranda ke-199 pun kalian usai. Apa salah kami pada kalian? Sabar, saudara-saudaraku. Seisi dunia perhatuan pasti akan memberitahukan kita kalau kita berperang. Banyak bersabar. Dengar dulu penjelasan kami. Sabar katamu. Setelah apa yang berlaku, kau suruh kami bersabar. Tadi, di hadapan kami, kamu menceroboh dan merobohkan pagar usaha yang ada. Dan sekarang, kamu ingin memberikan penjelasan terhadap semua perlakuan kamu. Hei, hantu laknat. Sekarang kalian keluar. Ya, kami boleh keluar dari sini. Kami boleh tinggalkan tempat ini dengan segera. Tapi dengan satu syarat. Celaka kalian. Mahu bersyarat lagi dalam sini. Sudah. Sekarang bukan masa untuk kita berdebat. Ayo kita halau dah habis siang ini. Aku tertarik dengan puisi indah yang kau bawa. Puisi indah yang penuh dengan punggung. Sebelum kamu aku hapuskan, tinggalkanlah wasiat kalian. Hei, hantu penceroboh. Baiklah. Biar aku menerangkan. Kalian pernah mendengar kisah seorang pelayar? Pelayaran seorang nahoda kapal yang berwarnakan lautan biru. Kisah yang berlaku seusia keranda itu. Petunjuknya hanya bintang. Layarnya hanya bayu. Dan arahnya hanyalah badai. Selama 2 zaman, dialah penguasa lautan. Tiada siapa mampu mencabarnya. Berhenti. Aku bosan mendengar cerita dongengmu itu. Aku tidak perlukan lawak jenaka atau yang sinonim dengannya. Aku perlukan penjelasan yang kritis. Bukannya biasa yang puitis. Kau akan faham apa yang ingin kami sampaikan. Izinkanlah kami menghabiskan penceritaanku dulu. Hei, hantu penghuni neraka. Kedua, lama ada kau tinggalkan tempat di dalam kau aku hapuskan. Berikanlah kami peluang, saudara-saudaraku. Kedatangan kami hanya untuk menceritakan hal yang sebenar. Banyaklah bersabar, saudaraku. Saudara katamu, dia pilih kebenaran.